Malaysia adalah negara yang sudah tamat riwayatnya. Jika itu pandangan Anda, Anda telah ketinggalan sepenuhnya dari arus geopolitik global. Jauh di dalam bilik kuliah Harvard yang sunyi, para elit terkejut dengan laporan yang menggoncang, penguasaan Amerika telah berakhir. Mulai sekarang, kita terpaksa akur kepada negara raksasa itu. Para sarjana di seluruh dunia terkejut dan mula jentar dengan hakikat Malaysia. Mengapa sebuah negara kecil dengan pelbagai budaya dan sering dilanda kontroversi boleh menjadi nadi yang menguasai dunia ini disebabkan oleh undang-undang kelangsungan hidup yang radikal yang menumbangkan segala yang kita tahu sebagai norma adakah anda bersedia untuk kebenaran mengejutkan yang disembunyikan dunia malaysia negara yang paling misteri di dunia alasan sebenar mengapa dunia takut akan malaysia tahun 2025 masa depan bukan lagi janji yang cerah kecerdasan buatan menggantikan manusia dan generasi muda berputus asa. Kadar pertumbuhan terhenti, teknologi mencapai tepu. Di bilik kuliah politik antarabangsa, University Harvard, Profesor Collins Johnson mula bersuara perlahan. Ada satu negara pelik, ya, hanya satu negara yang menolak hukum itu. Lampu malap, skrin menyala. Sekeping bendera perlahan-lahan timbul. Malaysia, bilik kuliah senyap keheningan selama 10 saat menyelubungi 150 pelajar. Suara profesor bergema lagi. Ini bukan mukjizat. Ini hanyalah tabiat yang bernama Malaysia dan kini komuniti antarabangsa bertanya, bagaimana sebuah negara kecil boleh menumbangkan norma dunia? Mari kita selami fenomena luar biasa ini. Berita mengejutkan dari Amerika ini akan dimulakan segera. Sila beritahu di mana anda sedang menonton. Saya ingin mendengar cerita anda juga. Sebelum itu, hanya satu saat untuk menekan butang. Langgan di sini akan menjadi dorongan besar untuk penghasilan video ini. Mari kita mulakan sekarang. Ada negara yang tidak seharusnya wujud. Ia sepatutnya pupus dari segi geostrategi dan sejarah. Namun, kini negara itu memegang nadi ekonomi global dan dunia tidak akan berputar tanpanya. Selamat datang. Nama saya Collins Johnson. Saya telah lama mengkaji kuasa besar di Harvard menganalisis negara-negara hegemoni. Tetapi negara kecil ini, Malaysia, menghancurkan semua persamaan saya. Hari ini, saya akan tunjukkan paradoks yang luar biasa ini. Baru-baru ini, saya mengadakan kuliah khas di Jabatan Politik Antarabangsa Harvard. Saya terkejut sebaik sahaja masuk. Lebih 300 pelajar membanjiri hingga ke koridor, lebih dua kali ganda bilangan biasa. Saya bertanya terus terang anda tahu pemenang Nobel ekonomi tahun lepas? Beberapa orang mengangguk. Saya memaparkan fotonya di skrin. Sepanjang hayatnya, beliau hanya mengkaji satu perkara: mengapa sesebuah negara berjaya dan mengapa sesebuah negara gagal. Beliau menganalisis semua negara di seluruh dunia, dan beliau menamakan hanya satu negara. Saya meninggikan suara. Negara yang beliau sebut ialah Malaysia. Bilik kuliah senyap. Saya menulis besar di papan hitam Tiga ciri utama semangat Malaysia. Pelajar serentak mengambil pen. Saya tulis yang pertama, bangsa yang paling berintelektual, pada masa yang sama paling tekun dan beradaptasi. Mari, pelajar Perancis, mengangkat tangan. Saya memaparkan data di skrin, purata ujian IQ, dan kemahiran berbilang bahasa, multilingualism, kelas teratas dunia. Pelajar berbisik. Tetapi bukan itu sahaja. Orang yang bijak ini juga adalah yang paling gigih dalam pendidikan. Kadar celik huruf hampir 100 perten. 10. Beratus tahun dahulu, sistem pondok dan madrasah serta sekolah-sekolah vernakular -sekolah telah meluaskan pendidikan asas kepada rakyat. Saya memaparkan data kadar kemasukan universiti. Majoriti rakyat menerima pendidikan tinggi. James Pelajar Britain kelihatan terkejut. Saya menyambung. Namun, ini bukan keseluruhannya. Lihat ciri kedua. Saya tulis di papan hitam bangsa yang menyerap teknologi baharu sedalam-dalamnya dan serta-merta meningkatkannya ke tahap ketukangan craftsmanship, bangsa industri. Li, pelajar berketurunan Cina, berkerut dahi. Saya berhenti sejenak, lalu memaparkan data mengenai industri elektrik, elektronik A, dan hub halal global. Perkongsian pembuatan, semikonduktor, dan komponen A, A dunia, terutamanya di lembah silikon timur, Pulau Pinang. Malaysia, saya memaparkan nombor besar, memegang hampir separuh daripada perkongsian global untuk bahan dan pemasangan tertentu. Pelajar bersorak. Saya menambah data segera mengenai ekonomi halal global. Lebih 70% pensijilan produk halal global adalah di bawah piawaian Malaysia. Ini bukan nombor satu. Ini hampir monopoli. Industri automotif Proton, Pro2, Kewangan Islam, gentian karbon kelas teratas dunia. Saya berkata tegas, Inilah kuasa teknologi dan kepakaran. Saya merendahkan suara. Yang paling menakutkan ialah ciri ketiga. Daya tahan kolektif. Perpaduan pantas dalam krisis. Menyelesaikan masalah dengan ketenteraman. Semangat muhibbah. Brad, pelajar Amerika. Kelihatan ragu-ragu. Saya memaparkan data banjir besar 2014-2021 dan krisis ekonomi Asia 1998. Kalian tahu tentang kejadian ini? kebanyakan mengangguk. Pada tahun-tahun itu, Malaysia mengalami bencana alam, kejutan ekonomi yang dahsyat. Pakar dunia meramalkan ekonomi Malaysia akan runtuh, masyarakat akan huru-hara. Saya berhenti sejenak lalu berkata, "Namun, rakyat Malaysia mengejutkan dunia." Bilik kuliah senyap. Saya tunjukkan gambar kawasan bencana, krisis. Tiada rompakan, tiada rusuhan, hanya orang ramai beratur dalam diam untuk bantuan serta semangat gotong-royong yang serta-merta untuk membantu tanpa mengira bangsa. Saya menekankan orang yang biasanya peramah menunjukkan ketenteraman dan perpaduan yang menakjubkan apabila negara dalam krisis. Inilah daya tahan kolektif, kekuatan bersama. Media asing memuji pemandangan ini. Saya memaparkan petikan sebuah artikel kesabaran dan rasa belas kasihan rakyat Malaysia adalah salah satu penampilan paling mulia dalam sejarah manusia. Mari, pelajar Perancis, mengangkat tangan lagi. Profesor, apa yang berlaku apabila ketiga-tiga ciri ini digabungkan? Saya tersenyum. Tepat sekali soalan itu. Saya memandang sekeliling bilik kuliah dengan perlahan. Jika bangsa yang bijak dan tekun meningkatkan teknologi ke tahap ketukangan, dan bersatu padu untuk menyelesaikan masalah setiap kali krisis datang, negara itu tidak akan runtuh. Malaysia adalah formula keabadian. James, pelajar Britain, bertanya, tetapi Malaysia mempunyai perbezaan budaya yang besar dan sering menghadapi konflik. Saya mengangguk. Ya, sumber asalnya pelbagai dan sentiasa ada cabaran politik alam sekitar. Tetapi rakyat Malaysia itu sendiri adalah sumbernya. Setiap rakyat adalah senjata Negara dengan kualiti sumber manusia yang tertinggi di dunia. Saya memaparkan data berturut-turut. Bilangan syarikat yang bertahan 100 tahun ke atas di Asia Tenggara tertinggi. Inovasi teknologi dan daya saing paten kelas teratas dunia. Saya menekankan, semua ini lahir dari manusia. Seorang pelajar berketurunan Cina berseru, "Namun, dari segi skala, mereka tidak dapat mengalahkan China." Saya menggelengkan kepala. Skala dan kepadatan adalah berbeza. Malaysia adalah sumber manusia berketumpatan tinggi di seluruh negara. Lanjut untuk memenuhi panjang. Lanjutan untuk memenuhi panjang, saya melemparkan soalan terakhir. Para pelajar, jadi mengapa bangsa seperti ini dilahirkan? Jawapannya ada dalam sejarah. Malaysia telah menghadapi krisis kepupusan berkali-kali, tetapi ia terselamat penentangan terhadap penjajahan, kekacauan komunis dan krisis ekonomi, pemulihan daripada semua sejarah ini mencipta tiga ciri ini. Mereka tidak akan bertahan jika mereka tidak gigih. Mereka akan ketinggalan jika tidak cepat menyerap teknologi. Mereka tidak akan dapat mempertahankan diri tanpa perpaduan setiap kali krisis datang. Naluri kelangsungan hidup membentuk mereka. Brad pelajar Amerika bertanya, Profesor jadi apa yang akan berlaku kepada Malaysia pada masa depan? Saya tersenyum. Itulah yang akan saya tunjukkan sekarang. Saya akan tunjukkan buktinya. Mata para pelajar berubah sepenuhnya. Saya berkata perlahan, melihat sejarah Malaysia, jawapannya akan muncul. Mengapa mereka terpaksa menjadi seperti ini? Mari kita mulakan dengan Kesultanan Melaka. Kisah mempertahankan negara daripada empayar dunia yang hebat. Pelajar menahan nafas. Saya melemparkan kalimat terakhir. Malaysia adalah negara yang sepatutnya hilang dari peta, tetapi kini dunia tidak berputar tanpanya. Saya akan tunjukkan bukti paradoks yang menakjubkan itu sekarang. Sebuah peta Asia Tenggara memenuhi skrin. Pelajar merenung peta itu. Saya menunjukkan negara kecil di hujung benua Eurasia. Pelajar, di sini ada negara yang secara ajaibnya mempertahankan kemerdekaannya, Malaysia. Mari Pelajar Perancis mengangkat tangan. Profesor, betapa kuatnya kuasa penjajah pada masa itu. Empayar terbesar yang menelan separuh Eropah dan menguasai China dan menjajah Asia Tenggara. Pelajar menunjukkan ekspresi terkejut. Yang lebih penting ialah bagaimana mereka terselamat. James, pelajar Britain bersuara. Negara kecil itu mengalahkan Empayar Dunia. Saya mengangguk. Ya. Mereka mengusir mereka berkali-kali. Saya menulis di papan hitam. Strategi kelangsungan hidup pertama, perpaduan pelbagai etnik dan semangat jati diri. Mereka bukan hanya berdoa, mereka bersedia sepenuhnya menahan musuh di sempadan. Lanjut untuk memenuhi panjang. Lanjutan untuk memenuhi panjang. Dan kemudian semangat merdeka datang. Pilih kuliah senyap. Armada terkuat dunia pada masa itu menjadi peringatan di lautan Malaysia. Saya memaparkan data seterusnya. Bukan itu sahaja. Menurun ke abad ke. 20 era pembentukan Malaysia Semasa hampir semua negara di Asia menjadi koloni kuasa barat Malaysia berjaya memodenkan diri saya memaparkan gambar zaman awal kemerdekaan orang berpakaian moden kereta api kilang dalam beberapa dekad sahaja ia melonjak dari zaman pertengahan ke era moden ini dipanggil jati diri wakon yosai versi Malaysia mengambil teknologi barat sambil mengekalkan semangat Malaysia saya menekankan, walaupun kuasa terkuat dunia datang, Malaysia sentiasa belajar, berubah dan mempertahankan dirinya. Marie, pelajar Perancis, bertanya, "Profesor, mengapa Malaysia begitu kuat?" Saya membalikkan papan hitam. "Tepat soalan itu. Saya memaparkan analisis kekuatan Malaysia. Pertama, kebolehan belajar yang menyeluruh. Jika ia bagus, mereka akan mempelajarinya serta-merta walaupun teknologi musuh. Kedua, Kebolehan memperbaiki. Mereka meningkatkan apa yang mereka ambil kepada sesuatu yang lebih baik daripada yang asal. Ketiga, daya perpaduan. Apabila nasib negara dipertaruhkan, mereka menunjukkan perpaduan yang menakjubkan. Brad, pelajar Amerika, berkata, Profesor, bukankah itu cerita lama? Saya menggelengkan kepala. DNA. DNA itu hidup dalam pengurusan kualiti dan inovasi sektor A, A hari ini dan semangat sukarelawan semasa bencana. Sato, seorang pelajar Malaysia berketurunan Jepun, duduk dengan wajah sedikit muram. Saya memandangnya dan tersenyum sedikit. Sato, nenek moyang anda bukan hanya bernasib baik, saya meneruskan cerita. Seterusnya, era kemasan kerajaan awal dan kesultanan Melayu, negara yang mencipta tempo aman yang panjang tanpa peperangan. Kali ini, saya akan tunjukkan bukti budaya dan teknologi. Pelajar menahan nafas dan menunggu. Saya mula bercerita tentang seni ukir kayu, kerajinan dan sistem perdagangan maritim yang canggih. Pelajar kelihatan berminat. Saya menulis nombor besar di papan hitam, tempoh aman yang panjang. Pelajar merenung nombor itu. Jarang sekali dalam sejarah dunia ada tempoh aman yang berterusan sebegitu lama. Saya memaparkan gambar Melaka pada masa itu. Melaka adalah salah satu bandar terbesar di dunia pada masa itu lebih ramai penduduk daripada London atau Paris, sangat bersih dan sistem kitar semula lengkap. Saya melihat sekeliling pelajar dan bertanya, "Anda tahu kadar celik huruf tanah Melayu pada masa itu?" Beberapa pelajar menggelengkan kepala. Saya berkata perlahan, "Kelas teratas dunia. Bukan sahaja bangsawan tetapi juga petani dan pedagang boleh membaca dan menulis." Saya menekankan, "Inilah sebab mengapa pemodenan pantas dapat dilakukan semasa kemerdekaan." kerana seluruh rakyat mempunyai pengetahuan asas. James, pelajar Britain, berseru kagum. Malaysia memang negara yang menakjubkan. Saya mengangguk dengan senyuman. Tambahan pula, kegairahan terhadap teknologi sudah ada. Lihat seni ukir kayu dan silat. Saya memaparkan video seni ukir kayu Melayu tradisional yang rumit dan canggih. Lanjut untuk memenuhi panjang. Lanjutan untuk memenuhi panjang. Ini adalah asas kepada kejuruteraan moden. Jiwa ketukangan rakyat Malaysia telah disempurnakan beratus-ratus tahun dahulu. Mari, pelajar Perancis mengangkat tangan dan bertanya. Profesor, mengapa teknologi itu tidak digunakan untuk peperangan? Saya menjawab, kerana tidak perlu. Malaysia memupuk urusan dalaman dan mematangkan budaya. Oleh kerana adanya kedamaian, teknologi diserap menjadi seni. Saya menulis semula di papan hitam. Kedamaian menjadikan teknologi sebagai seni, dan seni menjadi teknologi semula. Sekarang, mari beralih ke era moden. Anda akan melihat bagaimana Malaysia bangkit dari krisis. Mata pelajar telah berubah sepenuhnya. Saya berkata perlahan, tahun 1998, krisis kewangan melanda. Malaysia berada di ambang kehancuran. Tetapi rakyat Malaysia bangkit semula. Saya akan tunjukkan cerita itu sekarang. Saya memaparkan sekeping gambar di skrin pasca krisis 1998. Pasaran kewangan runtuh, kilang-kilang gulung tikar, pelajar terdiam pada tahun 1998. Itulah gambaran ekonomi pada masa itu. Saya memaparkan gambar-gambar lain berturut-turut. Industri hancur, mata wang jatuh dan orang ramai berada dalam keadaan terdesak. Saya memaparkan data Bank Dunia menunjukkan betapa teruknya keadaan ekonomi Malaysia pada masa itu. Dunia berkata ia akan mengambil masa berpuluh-puluh tahun untuk Malaysia pulih. Saya berhenti sejenak lalu berkata, "Namun, apa yang berlaku kepada Malaysia?" Saya memaparkan graf pertumbuhan ekonomi. Garisan yang melonjak naik dari tahun 2000an. Pembukaan KLIA, Menara Berkembar Petronas, Koridor Raya Multimedia, MSC. Hanya dalam masa 10 tahun, Malaysia mencapai pemulihan yang ajaib ini dipanggil kebangkitan ekonomi. Pelajar berseru kagum. Bagaimana itu mungkin? Saya menulis besar di papan hitam, kekuatan bersama, pendidikan dan peningkatan. Rakyat Malaysia bukan hanya bekerja. Mereka terus berusaha untuk memperbaiki diri, menjadikan hari esok lebih baik daripada hari ini. Buatan Malaysia pada mulanya disangka barangan murah, tetapi tidak lama kemudian menjadi lambang kualiti terbaik dunia. Saya memaparkan video kilang elektronik. Pergerakan yang cekap, pengurusan kualiti yang menyeluruh. Inilah industri pembuatan Malaysia yang menguasai dunia. Li, pelajar berketurunan Cina, bertanya, "Tetapi profesor, ada juga masalah politik dan bencana kan?" Saya mengangguk dan menjawab perlahan. "Ya. Malaysia mengalami banyak cabaran, tetapi di sini berlaku paradoks yang menakjubkan." Saya memandang sekeliling pelajar dan berkata, Rakyat Malaysia menyedari sesuatu melalui bencana dan kesukaran. Semangat muhibbah bukan untuk menyelamatkan diri sendiri tetapi untuk membantu satu sama lain. Saya bercerita semula tentang banjir besar. Alasan mengapa tiada rusuhan dalam kekacauan itu. Ia adalah kerana masyarakat secara keseluruhannya mempunyai empati, merasakan kesakitan orang lain sebagai kesakitan sendiri. Saya menekankan, bencana melukai Malaysia tetapi, pada masa yang sama, ia mengesahkan semula Ikatan Rakyat Malaysia. Inilah salah satu sebab mengapa dunia menghormati dan juga takut akan Malaysia. Bahawa orang-orang ini tidak akan runtuh walau apapun yang berlaku. Saya melihat Sato, pelajar Malaysia itu, duduk dengan belakang yang lebih tegak sedikit. Saya mengangguk kecil kepadanya. Seterusnya, era moden. saya akan tunjukkan di mana Malaysia berada di dunia sekarang. Bahan, robotik, angkasa, kandungan digital, kedudukan Malaysia dalam setiap bidang. Pelajar menahan nafas dan menunggu. Saya berkata perlahan, Malaysia bukan lagi negara yang mengejar. Ia adalah negara yang diandalkan dunia. Saya memaparkan peta industri global di skrin dan bidang yang dikuasai Malaysia diwarnakan merah. Peralatan pembuatan semikonduktor, bahan berteknologi tinggi, hub halal global, kewangan Islam, industri pelancongan. Skrin menjadi merah. Saya melihat sekeliling pelajar dan berkata, pelajar, ini bukan sekadar nombor satu. Ini bermakna ia adalah kewujudan yang tidak dapat digantikan. Saya memberikan contoh terkini. Jika kilang bahan Malaysia berhenti, pengeluaran smartphone dunia akan terhenti. Jika robot Malaysia berhenti, kilang kereta dunia akan terhenti. Inilah kedudukan Malaysia sekarang. Brad, pelajar Amerika, berseru kagum. Tesla dan Apple juga tidak dapat dibuat tanpa teknologi Malaysia. Saya mengangguk. Betul. Mungkin negara lain yang membuat produk siap tetapi teras di dalamnya dipegang oleh Malaysia. Saya beralih kepada cerita pembangunan angkasa. Pelancaran satelit Miasat Malaysia adalah salah satu daripada beberapa negara yang boleh pergi ke angkasa dengan kekuatannya sendiri. Eksplorasi angkasa dan teknologi digital adalah kelas dunia. Saya menekankan oleh kerana tiada sumber semula jadi, mereka menguasai teknologi. Akibatnya, mereka mencapai tahap yang tidak dapat ditiru oleh sesiapa. Saya menulis ayat terakhir di papan hitam. Teknologi lahir dari naluri kelangsungan hidup dan menjadi kepercayaan. Pelajar, Malaysia menjadi negara teknologi kerana ia tiada sumber. Ia bukan pilihan, tetapi untuk kelangsungan hidup. Dan kini, teknologi itu telah menjadi kepercayaan dunia jika buatan Malaysia, ia boleh dipercayai. Jika rakyat Malaysia yang buat, ia tepat. Kepercayaan inilah aset terbesar. Marie, pelajar Perancis, berkata kagum. Sungguh cerita yang luar biasa. Saya masuk ke kesimpulan terakhir. Saya telah mengkaji politik antarabangsa selama 25 tahun, tetapi tiada negara yang mempunyai daya tarikan misteri seperti Malaysia. Ia mengharungi ombak sejarah, bangkit dari abu dan kini menjadi tonggak yang menyokong sistem dunia. Saya merendahkan suara dan berkata perlahan, mungkin sukar untuk memahami Malaysia sepenuhnya. Tetapi jika anda tahu semangat muhibbah, jiwa ketukangan dan daya tahan mereka untuk bangkit semula berkali-kali, anda akan memahami aliran kuasa yang menggerakkan abad ke-21 dengan lebih tepat daripada orang lain. Saya membalikkan papan hitam buat kali terakhir. Memahami Malaysia adalah memahami masyarakat antarabangsa. Bilik kuliah menjadi senyap sepenuhnya. Saya menutup buku dan berkata, Pelajar, inilah yang saya ingin tekankan hari ini. Saya melihat setiap pelajar, semangat dan budaya yang tidak kelihatan adalah lebih kuat daripada sumber dan wilayah yang kelihatan. Malaysia mempunyai kuasa itu. Saya mengucapkan kata-kata terakhir perlahan-lahan. Dunia kini memerhatikan Malaysia. Negara yang sunyi tetapi kuat, merendah diri tetapi bangga, mengekalkan tradisi sambil terus berinovasi. Saya menambah dengan senyuman, "Anda juga patut mengkaji Malaysia. Petunjuk untuk masa depan pasti ada di sana." Pada saat itu, seorang pelajar bertepuk tangan dan pelajar lain mula mengikutinya. Bilik kuliah dipenuhi dengan bunyi tepukan dan saya menundukkan kepala untuk memberi salam. Pelajar perlahan-lahan meninggalkan bilik kuliah. Tetapi pandangan mata mereka telah berubah sepenuhnya. Satu pelajar Malaysia itu berjalan keluar dengan ekspresi bangga. Saya merenung papan hitam dan berfikir, memahami Malaysia adalah memahami politik antarabangsa. Saya yakin bahawa ayat itu adalah benar. Terima kasih kerana mendengar cerita saya sehingga akhir. Kalian semua harap sihat. Bagaimana cerita hari ini? Seseorang mungkin mengatakan ia sukar dipercayai, tetapi ada detik-detik seperti itu dalam hidup, bukan? Kuasa untuk bangkit semula secara misteri, walaupun dalam keadaan yang tidak dapat ditanggung. Ada kalanya kita tertanya-tanya dari mana ia datang, hati yang menguatkan diri sendiri tanpa bantuan sesiapa dan mengambil langkah ke hadapan. Mungkin ia adalah seperti batu yang menjadi semakin kuat dalam masa yang kita lalui. Akhirnya, kehidupan, saya rasa, terletak pada proses itu sendiri untuk jatuh dan bangkit semula lebih daripada kejayaan besar. Saya berharap melalui cerita hari ini, kita semua dapat berhenti seketika dan bertanya kepada diri sendiri di mana kita berada sekarang. Dan bukankah kehidupan adalah untuk terus berjalan diam-diam walaupun di jalan yang tiada jawapan yang pasti? Sila tinggalkan pandangan anda di ruangan komen di bawah dan kongsi cerita yang menyentuh hati ini dengan orang di sekeliling anda dan bincangkannya bersama-sama. Akhir sekali, langgan dan suka dalam masa satu saat serta tetapan pemberitahuan akan menjadi dorongan besar untuk penghasilan video. Ini adalah kisah menyentuh hati yang menyampaikan ketulusan kepada anda dengan penuh emosi sehingga kini. Selamat menjalani hari yang bahagia hari ini.